Sekolah Kebangsaan Jejawi menubuhkan spa dan terapi dengan menawarkan beberapa perkhidmatan kepada warga sekolah berkenaan sebagai antarausaha menjaga aspek kebersihan serta penampilan dalam kalangan murid. Spa yang mula beroperasi sejak tahun lalu menawarkan bayaran sendah RM1 hingga RM3 bagi beberapa perkhidmatan yang disediakan. Hari ini saya nak ceritakan tentang spa yang ada di sekolah kami. Spa ini kita ada potong rambut, kita ada cuci kaki, potong kuku dan juga cuci rambut. Di sini kami menawarkan perkhidmatan kepada murid-murid sekolah Kebangsaan Jawi dengan nilai dengan harga bermula daripada iaitu untuk potong kuku dan juga untuk gunting rambut dengan nilai RM3. Kami juga membuat minyak, iaitu minyak lemon grass spa. Minyak ini dihasilkan oleh serai wangi. Serai ini boleh